Semua sesi kaunseling bagi keluarga mangsa nahas helikopter TLDM akan ditangani Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat KWKM dan Kementerian Pendidikan Malaysia KPM. Menterinya Datuk Sri Nancy Shukri berkata daripada keseluruhan 21 anak kepada semua mangsa itu, kebanyakannya mereka masih lagi bersekolah. Dan yang berhormat Menteri Pendidikan juga telah kami dua orang berbincang kaunseling untuk anak-anak sekolah akan ditangani oleh pihak Kementerian Pendidikan dan yang untuk keluarganya diserahkan kepada kami lah. Itu kami membahagi tugasan kami dari segi kementerian ini yang telah dipersetujui. Beliau berkata demikian kepada media selepas menyantuni keluarga mendiang Laskar Kanan Joanna Felicia Rohna di Kampung Engkeruh, Tebakang, Surian. Katanya lagi, Pejabat Kebajikan Surian telah dipertanggungjawab untuk sentiasa menghubungi ahli keluarga mangsa untuk menawarkan khidmat kaunseling mengikut keperluan.